atas bawah. Atas bawah, atas bawah, atas bawah. Ni sampai sini. Atas bawah, atas. Atas bawah, atas bawah. Ni kok pula. Kaki sana. Kaki sana. Mana boleh urut satu je, kena urut dua-dua pula. Ha, ha, macam tu ha. Pandai. Okey, macam tu lah. Sayang Abi tak? Sayang? Sayang. I love you, Abi. I love you, Abi. I love you, Umi. I love you, Acu. I love you, Aisy. I love you, Toma. I love you. Pak Ngah.